Fishing game. Fishing game RM3 2 minit. Eh jangan si. Hello. Boleh. Eh tak boleh ambil. Jom sana sana. Cari ikan, cari ikan. Kita cari ikan. Cari ikan. Jumpa. Ada banyak. Boleh makan tak? Ikan bilis. Aduh. Ini apa ni? Apa? Apa? Wayang. Wayang. Oh, wayang RM3. Wayang. Ramai wayang. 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 Ramainya wayang. Panaslah. Tunggulah redup sikit. Tunggulah redup sikit main. Ni panas. Sekarang tengah panas. Oh, ramai. Ya, ni rumah hantu. Tu. Ah, datang tak diundang. Jika takut, sila pulang. Berani tu. Tengok apa pengalaman dia orang. Nak nak masuk tak? Tak takut ni jumpa ni. Ah jom kita beratur dulu. Aduh. Budak-budak ni nak sangat masuk rumah hantu katanya. Masuk nangis. Apa ni? Kakak okey je. Aduh. Ay. Dah lepas ni tak nak masuk eh. Okey. Dah habis duit Abi, kupon dah habis. Tu panaslah tengok, panas. Nantilah Abi beli kupon lagi lah. Boleh. Tapi macam mana korang nak main panas ni? Kenapa takut?